I used to work for some dangerous people. But I left it behind to start a family. Hey! Alright, UIP, thank you. Cerita ni action dia memang padu. Memang terbaik. Siapa yang suka cerita action kan? Siapa yang pernah tengok cerita John Wick sebelum ni? Kalau korang suka tengok cerita John Wick, korang akan confirm suka juga cerita Nobody. 9/10. Jangan lupa saksikan filem Nobody di Pawagam. Filem ni memang terbaik. Action terbaik. Saya bagi 10/10. Hai korang, jangan lupa tonton filem Nobody. Saya boleh bagi 10/10. Cerita action dan komedi. Memang asing yang tak dijangka kan? Jangan lupa tengok filem Nobody. Kami bagi 10 bintang. Terima kasih Best FM, terima kasih UIP. Terima kasih Best FM dengan UIP. Terima kasih Best FM dan terima kasih UIP. Who are you? I'm nobody.